Baru-baru ini, kita tengok 6 orang didapati tidak melompat. Okey, 6 orang didapati melompat. MP Labuan mohon mahkamah batalkan pemecatan daripada Bersatu. MP Ahli Parlimen Labuan Suhaili Abdul Rahman memfailkan writ saman bagi membatalkan pemecatannya daripada Bersatu. Suhaili membuat pemfailan itu di Mahkamah Tinggi Shah pada 7 Julai. Dia mendakwa pemecatannya salah di sisi undang-undang, atas dakwaan ia dikenakan hanya kerana dia menyuara sokongan kepada Perdana Menteri. Juga perkata dinafikan hak untuk didengar dan untuk mendapat prosedur yang adil. Pelentih bertegas menegaskan Bersatu telah mengabaikan usaha dan dedikasi ditunjukkan olehnya kepada Bersatu dengan mencurahkan usaha-usahanya bagi PRU lalu untuk memastikan kemenangan Bersatu di Labuan. Tanpa sumbangan dan usaha pelentih, Bersatu tidak akan membolehi kerusi Labuan dan akan kekurangan satu kerusi di Parlimen. Dengan menggantung pelentih secara salah, Bersatu telah menafikan haknya sebagai seorang ahli parlimen untuk menyatakan pandangan secara bebas tanpa rasa takut atau pilih kasih. Dalam masa yang sama juga, ini yang saya sebut dan speaker sekarang ni sebut. Saya kata dalam live saya bahawa pindaan perlembagaan Bersatu, UMNO dan juga DAP sebenarnya bercanggah dengan perlembagaan. Perlembagaan Bersatu bertentangan dengan Perlembagaan Persekutuan. Yang di-Pertuan Tan Sri Johari mendapati arahan-arahan di bawah Fasal 10.5 Perlembagaan Persekutuan adalah bertentangan dengan Perlembagaan Persekutuan. Beliau berkata, Perlembagaan Persekutuan menafikan hak 5 ahli parlimen bekas ahli parti itu sebagaimana termaktub di bawah Perlembagaan Persekutuan. Perlembagaan Bersatu menafikan hak 5 ahli parlimen itu yang sebagaimana termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan untuk menjamin hak keistimewaan kebebasan bercakap, berbahas dan mengundi kepada 5 ahli parlimen berkenaan. Perkara itu terkandung dalam surat yang dipertua bagi memaklumkan mengikut keputusan menurut perkara 49A. Kalau saya bacakan semalam, saya kata dalam 49A3, seseorang itu tidak dikira, ni dalam perlembagaan persekutuan, berdasarkan perlembagaan yang telah diluluskan oleh Bersatu sewaktu dia berkuasa, Perikatan Nasional sewaktu mereka berkuasa, bahawa sekiranya seseorang itu menyatakan dipecat daripada parti, maka dia tidak dikira sebagai telah lompat parti. Ini Bersatu sendiri yang tulis. Sebab itu bila Muhyiddin Yassin kata bahawa Anwar Ibrahim tak faham. Dia kata Anwar Ibrahim tak faham benda ni. Dia kata, saya faham betul peruntukan perlembagaan, yang tak faham ialah Anwar. Presiden Bersatu Muhyiddin mendakwa bahawa Perdana Menteri Anwar Ibrahim gagal memahami Perlembagaan Persekutuan dan bukan partinya. Ia susulan bidasan Anwar yang mendakwa kepimpinan Bersatu memilih dan memetik hanya bahagian tertentu dalam Perlembagaan Persekutuan semasa membuat ketetapan membantah keputusan speaker. Anwar kata, saya baca sebahagian saja daripada perlembagaan. Saya nak tanya Anwar, bahagian mana yang saya tak baca tu? Saya jawab bagi pihak Datuk Seri Anwar Ibrahim, 49A besar sub 2 sub 3. Yang tu dia tak baca. Di mana di dalam Fasal 2 sub 3 menyatakan seseorang ahli parlimen yang dipecat daripada partinya tidak boleh dianggap sebagai lompat parti. Atau ya, dikira lompat parti, bukan macam itulah. Walaupun bukanlah spesifik macam itu, tetapi itu maksud dia. So, saya jawab bagi pihak Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sebab Datuk Seri Anwar Ibrahim mengatakan bahawa sememangnya Muhyiddin Yassin tak baca habis perlembagaan. Anwar salahkan Bersatu, MP kekal kursi masing-masing. Menurut Bersatu sendiri, kata Anwar, turut bertanggungjawab sehingga 6 ahli parlimen yang sebelum ini menjadi ahli parlimen parti itu kekal dengan kursi masing-masing walaupun kini menyokong kerajaan. Menasihat Bersatu agar membaca perlembagaan, Anwar berkata, atas sebab itulah yang Deputuan Dewan Rakyat Johari Abdul memutuskan kerusi ke-6 itu masih kekal. Ia ditentang oleh ia ditentang oleh Bersatu ketika pengumpulan akta anti lompat parti itu. Sebab itu ahli parlimen di Bersatu dikecualikan. Jadi kena baca perlembagaan, katanya. Anwar juga mendakwa Bersatu memilih dan memetik hanya bahagian tertentu dalam perlembagaan serta membuat ketetapan membantah keputusan Johari semalam. Okey, membantah keputusan Johari semalam. Saya dah tunjuk semalam dekat mana dalam peruntukan perlembagaan tersebut. Saya dah nyatakan bahawa di dalam peruntukan perlembagaan sebenarnya hakikat dia. Yang silap adalah mereka. Kenapa saya kata? Sebab dalam perlembagaan yang diluluskan sendiri pada zaman Bersatu berkuasa, bukan zaman kami berkuasa tuan-tuan, zaman Bersatu berkuasa, kalau dia pecat daripada parti, tidak dikira sebagai lompat parti. Okey, tidak dikira sebagai lompat parti tuan-tuan. Nabilah. Seorang menantu bekas Menteri Agama PAS telah ditahan oleh SPRM. Okey, kita baca. Pemengaruh media sosial Alif dan juga Aisyah Hijana Azhari pagi ini kelihatan di perkadangan mahkamah bersama pihak SPRM bagi proses mendapatkan permohonan reman bagi membolehkan SPRM menjalankan siasatan terhadap mereka. Turut kelihatan adalah menantu kepada bekas Menteri Agama dari PAS, Muhammad Basri Ispira Ibrahim, yang juga CEO Jam Buruj. Iaitu kat belakang ni tuan-tuan. Yang ni kat belakang ni. Ha, siapa yang nampak, dia nampak lah. Siapakah bekas menantu bekas Menteri Agama PAS? Tuan-tuan Google sendirilah. Tetapi sebenarnya pada 2024, pada bulan 5 tahun ini, kan, menantu kepada bekas Menteri Agama PAS ni juga pernah didenda. Kan, pernah didenda tuan-tuan. Kerana menjual jam Islamik tanpa kelulusan LPPPQ dan juga KDN. Kan, ini saya tak boleh nak buka lah. Tuan-tuan boleh cari sendiri. Baik. So, ujungnya, kita simpulkan. Tuan-tuan, are we going to the right direction? Itu soalan saya. Adakah negara kita sekarang ini menuju ke arah yang betul? Adakah negara kita sekarang ini menuju ke arah dan landasan yang betul? Adakah negara kita dipimpin oleh orang yang betul? Saya tak tanya pada orang PAS. Orang PAS, tanyalah, letaklah apa yang betul sekalipun kat depan. Orang PN, confirm dia akan kata tak betul. Of course. Itu nature mereka. Tak apalah bagi. Tapi saya tanya kepada pengundi atas pagar ni. JP Morgan dah kata inflasi kita stable. OPR kita stable. Hujung tahun ni kita akan perkenalkan mungkin gaji progresif stable. Ada yang tanya pada saya, yang 6 orang ni macam mana Is? Berkemungkinan UMNO 11 orang akan melompat. Tak stable lah negara kita. Tuan-tuan, saya kata kalau 11 melompat tinggal berapa? Tumbang ke kerajaan? Dan bodoh sangatlah kalau mereka daripada parti kerajaan dapat dana kerajaan, sebagai ahli parlimen dapat dana kerajaan 3 juta, tiba-tiba nak lompat. Tak gila ke je? Kan? Melainkan kalau di confirm lompat tu dia jadi kerajaan, lain cerita lah. Tapi adakah confirm mereka lompat akan jadi kerajaan? Jadi bila tak ada, kenapa ada Datuk Seri Anwar nak juga terima 6 orang ni? Pertama, Alhamdulillah lah yang buat undang-undang bukan Datuk Seri Anwar Ibrahim, yang buat undang-undang Bersatu. So makan dirilah. So jangan salahkan Anwar Ibrahim. Dia orang yang buat. Kita hanya berdasarkan undang-undang. So negeri pada 7 bulan Ogos ini, kes itu akan didengari di mahkamah. Tapi kenapa ada PRKIS? Sebab hakim kata tak nak tunggu, buat je. Kalau kamu rasa kamu power, bertandinglah. Kalau dia menang kes mahkamah tu, berkemungkinan dia akan menang atas paper je lah. Kan? Berkemungkinan dia akan menang. Tapi saya percaya, kalau dibawa atas dasar perlembagaan, di challenge on Perlembagaan Persekutuan, benda tu boleh challenge. Benda tu boleh challenge. Jadi tuan-tuan, saya nak bagi tahu, we are going to the right direction. Kita perlu bantuan tuan-tuan dan perempuan sekarang untuk memastikan tidak ada setan-setan ni yang mengganggu gugat kita. Kan? Tak ada setan-setan ni yang mengacau proses kita untuk membaiki negara ini. Saya kata tadi bahawa page saya kena block. Sorry, bukan kena block, salah saya lah. Kan dia dah hilang. Dia dah kena lock, bukan block, lock oleh Facebook. So saya buat page baru. Tuan-tuan boleh pergi ke Iswardy Monitor Utama Facebook. Tolong like, tolong subscribe, letak dia sebagai favorite supaya nanti kita dapat sama-sama manfaat daripada live saya. InsyaAllah lepas ni boleh live dekat ni lah, dekat Facebook lah, InsyaAllah. Alright, so itu saja daripada saya. Terima kasih kerana terus menonton. Terima kasih kerana bersama dengan saya. Dan saya harap tuan-tuan sihat hendaknya, InsyaAllah diberkati. Dan kalau ini malam terakhir kita, biarlah malam ini membawa pahala yang lebih baik. Dan juga pemergian kita adalah pemergian yang baik. Amin ya rabbal alamin. Sekian daripada saya. Selamat malam, selamat istirahat. Yang penting lawan, tetap lawan.